Assalamualaikum guys, jumpa lagi dengan saya Rizal. Okey, hari ini saya nak share resepi nasi goreng cendawan. Cendawan eh, nasi goreng cendawan. Okey, sekarang jom masak. Okey, kita masukkan minyak kembali. Bawang putih. Ini bawang putih dulu, sedikit bawang holen. Dan 3 biji telur eh. Mari kita kacau-kacau dulu. Kemudian baru kita masukkan cendawan dengan cili merah. Kemudian nasi. 6 eh, untuk 6 orang eh. Masukkan kacang campur. Kita kacau-kacau dulu. Cili padi. Okey, sekarang kita perasakan dengan ni. Kita sotong. Gula 2 sudu, 3 sudu, saus tiram. Cap golden motor sikit. Letak sedikit kicap kan, bagi dia gelap-gelap sikit. Kita letak ayam eh, ayam betul. Okay, siap.